Hai, apa khabar semua? Selamat kembali ke channel Kions, dan Kions telah berada di tapak percutian Redang Island, Pulau Redang. So guys, make sure korang tonton video ni sampai ke penghujung, sebab Kions akan berkongsikan bersama korang apakah yang menarik di Redang Island, dan juga Kions buat combo untuk berkongsikan bersama korang macam mana cara untuk membuat video travelog yang menarik di pulau. Jom! So guys, pertama sekali ini adalah travel video di pulau. Paling penting travel, kita nak berseronok dan kita nak tunjuk audiens kita macam mana keseronokan di pulau ini. Kan? Macam ini. So, satu lagi benda yang korang boleh buat kat Redang adalah untuk bangun awal dan juga melihat dan menikmati matahari yang sedang menerbit. Kadang-kadang banyak orang yang tak suka ekstrim sangat, nak berseronok sangat. Dia orang lebih suka relax kan kat pulau. So most important apa? Kecantikan pulau ini mesti ditunjukkan, alright? Seperti ini. Lepas berseronok, lepas relax dekat pemandangan yang cantik-cantik, apa lagi datang holiday? Makanlah kan. So kita nak share apakah makanan-makanan yang sedap yang berada di kawasan pelancongan kita. Right? So then, sekarang ni kita nak buat korang lapar sikit Let's go. Makan dulu. Ini adalah makanan-makanan yang berada di Redang Beach Resort. Ini adalah dinner kita Best gila. Guys, kalau korang datang ke Redang, korang mesti kena singgah dekat Redang Beach Resort dekat Kopitiam ini.
sebab dia punya makanan ada banyak yang sedap macam burger, Maggi yang ada daging burger kat dalam tu. Jom kita try. Let's go. Alright guys, so itu saja trip pada kali ini. Kalau video ni korang rasa gempak, sila share video ini dan juga tekan butang subscribe dan juga follow saya di Instagram dan Facebook. Sampai ke video yang hadapan. See you guys, bye.